Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada murid-murid sekalian. Berjumpa lagi dengan Cikgu, Cikgu Nur Nadia binti Tukiman, Guru Bimbingan dan Kaunseling SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Baiklah murid-murid sekalian, untuk perkongsian pada hari ini, Cikgu akan bercakap tentang satu tajuk yang sangat dekat dengan diri kita iaitu anxiety ataupun dalam bahasa Melayunya kita sebut sebagai keresahan. Baiklah murid-murid sekalian, apakah itu keresahan? Keresahan merujuk kepada perasaan bimbang, kemuruh, takut dan khuatir. Keresahan dikategorikan dengan perasaan cemas dan boleh disertai oleh gejala-gejala fizikal seperti peningkatan tekanan darah dan mual. Ia berlaku apabila tindak balas adalah melangkaui kebiasaan dalam sesuatu situasi. Baiklah, begitu penjelasan mengenai apa itu keresahan. Jadi, murid-murid semua sedia maklum bahawa keresahan itu adalah merujuk kepada perasaan bimbang, kemuruh, takut dan khuatir. Gangguan keresahan adalah keadaan perubatan yang dikategorikan oleh kebimbangan yang berterusan secara berlebihan. Keresahan sesekali ataupun occasional anxiety adalah sebahagian kehidupan yang biasa kerana seseorang mungkin merasa cemas ketika menghadapi masalah di tempat kerja, sebelum mengambil peperiksaan atau membuat keputusan penting. Tetapi gangguan keresahan melibatkan lebih daripada kebimbangan atau ketakutan sementara. Bagi seseorang yang mengalami gangguan keresahan, kebimbangan tidak akan hilang dan boleh menjadi lebih buruk dari masa ke semasa. Gangguan keresahan adalah berasa takut, tertekan dan tidak selesa tanpa sebab yang jelas. Perasaan ini boleh mengganggu aktiviti harian seperti prestasi kerja, persekolahan dan hubungan tiada punca yang boleh dikaitkan dengan keresahan. Sebaliknya, terdapat beberapa faktor yang dapat digabungkan untuk membawa kepada penyakit mental tertentu. Kelaziman gangguan keresahan Gangguan keresahan adalah antara kecelaruan psikiatri yang paling lazim. Mengikut kaji selidik epidemiologi, 1 per 3 daripada populasi dipengaruhi oleh gangguan keresahan sepanjang hayat mereka penyebaran gangguan keresahan adalah paling tinggi dalam kalangan orang muda, khususnya ketika pertengahan 30-an, manakala gangguan panik lebih meluas dalam kalangan mereka yang di pertengahan usia. Di samping itu, kecelaruan ini lebih lazim kepada wanita berbanding lelaki. Apakah punca kepada gangguan keresahan? Mari kita lihat yang pertama, tindak balas kimia otak. Neurotransmitter adalah bahan kimia yang membantu pemindahan maklumat antara neuron. Masalah dengan neurotransmitter boleh mempengaruhi bagaimana otak menerima mesej dan bagaimana ia bertindak balas yang boleh menyebabkan keresahan. Yang kedua, genetik. Sejarah keluarga memainkan peranan penting dalam meningkatkan kebarangkalian bahawa seseorang akan mengalami keresahan. Ini bermakna kecenderungan menghidap kecelaruan boleh dipengaruhi oleh faktor keturunan. Dan yang ketiga, persekitaran. Kejadian traumatik dan tekanan boleh menyumbang kepada perkembangan keresahan. Contohnya termasuk secara penyalahgunaan, kematian orang yang disayangi, penceraian, perubahan pekerjaan atau sekolah. Selain itu, keresahan juga memburukkan lagi dengan penggunaan dan berhenti daripada bahan-bahan ketagihan seperti alkohol, kafein dan nikotin fight or flight response Apabila anda merasa resah, tubuh anda terus bersiap sedia untuk ancaman bahaya dan mengaktifkan tindak balas melawan atau mengelak iaitu fight or flight response. Respon melawan atau mengelak yang juga dikenali sebagai tindak balas tekanan akut merujuk kepada tindak balas fisiologi yang berlaku di hadapan sesuatu yang menakutkan sama ada secara mental atau fizikal. Tindak balas ini dicetuskan oleh pengeluaran hormon yang mempersiapkan badan anda sama ada untuk menghadapi ancaman atau untuk melarikan diri bagi menyelamatkan diri. 59.2% daripada semua pesakit dengan kemurungan major ada gangguan keresahan. Terdapat beberapa jenis gangguan keresahan. Yang pertama, gangguan keresahan menyeluruh. Gangguan keresahan menyeluruh, GAD, Generalized Anxiety Disorder, dikategorikan oleh keresahan dan bimbang yang melampau, berlebihan tentang sesuatu peristiwa harian tanpa sebab yang jelas untuk dirisaukan. Ia mengganggu fungsi harian. Yang kedua, gangguan panik. Gangguan panik adalah rasa ketakutan yang menyerang secara tiba-tiba dan boleh menyebabkan berpeluh, sakit dada, degupan jantung tidak teratur dan perasaan seperti dicekik. Seseorang yang mengalami gangguan sebegini mungkin percaya dia sedang mengalami serangan jantung atau menggila. Yang ketiga, kecelaruan obsesif kompulsif. Gangguan keresahan dengan kebimbangan yang tidak munasabah dan tidak diingini yang menyebabkan tingkah laku berulang dan pemikiran secara ritual yang obsesif. Sebagai contoh, seseorang yang mempunyai ketakutan yang tidak munasabah terhadap kuman dan akan membasuh tangan mereka secara obsesif. Contoh lain termasuk mengira objek, memeriksa dan perasaan yang tidak rasional seperti sentiasa melakukan kesalahan. Gangguan yang keempat adalah gangguan stres pasca trauma. Boleh dicetuskan oleh peristiwa traumatik seperti peperangan, kemalangan atau bencana alam yang menyebabkan mangsa berada dalam kemelut yang berkekalan dan menakutkan, mimpi buruk dan pemikiran yang tidak terkawal tentang pengalaman itu. Seterusnya ialah gangguan keresahan sosial. Rasa bimbang dan kesedaran diri tentang situasi sosial seharian yang menyebabkan pengasingan diri dan pengelakan. Seseorang yang mengalami gangguan ini sering kali berasa risau dihakimi oleh orang lain atau berkelakuan dengan cara memalukan yang boleh menyebabkan cemuhan. Dan yang terakhir sekali ialah fobia khusus. Fobia khusus adalah ketakutan yang kuat terhadap objek atau keadaan tertentu seperti ular, ketinggian atau menaiki kapal terbang. Tahap ketakutan biasanya tidak setara dengan situasi yang boleh menyebabkan seseorang itu mengelakkan situasi harian yang biasa. Bagaimana mengesan seseorang dengan keresahan? Seseorang yang menderita keresahan biasanya menunjukkan ciri berikut. 1. Bimbang yang berlebihan 2. Masalah tidur, 3. Mempunyai ketakutan yang tidak rasional, 4. Ketegangan otot, 5. Senak kronik, 6. Mengalami gugup pentas atau stage fright, 7. Kesedaran diri, 8. Mengalami serangan panik, 9. Mengimbas kembali trauma dan yang kesepuluh 10 Perfeksionisme ketelaluan atau seseorang yang terlalu mengimpikan kesempurnaan. Bagaimana membantu seseorang yang mengalami keresahan? Perbualan dapat membantu seseorang merasa kurang bersendirian dan mendapat lebih sokongan untuk pulih daripada keresahan. Jangan memandang rendah betapa pentingnya berada di sana. Adalah penting untuk mengetahui jenis keresahan yang dihadapi rakan anda atau orang yang anda sayangi. Apabila seseorang mengalami serangan keresahan, penyelesaian yang paling berkesan adalah membantu mereka menumpukan pada pernafasan secara perlahan. Beri perhatian kepada apa yang biasanya membuatkan mereka berasa tenang ketika mereka mengalami serangan keresahan. Fikiran mereka yang mengalami serangan keresahan akan berkecamuk dan tidak fokus. Jadi, bantu mereka menumpukan fikiran mereka pada pernafasan mereka. Teknik penafasan untuk keresahan. Latihan penafasan adalah penyelesaian yang sangat baik, cepat dan mudah untuk melegakan tekanan dan keresahan. Teknik penafasan yang betul berfungsi pada tahap fisiologi dengan mengurangkan kadar degupan jantung anda teknik pernafasan tidak perlu rumit. Arahan utama adalah menghembuskan nafas perlahan-lahan. Kuncinya adalah untuk memberi tumpuan kepada hembusan nafas anda dan tidak menghiraukan tarikan nafas anda. Tarikan nafas anda akan lebih panjang secara semula jadi apabila hembusan nafas anda lebih lama. Cuba buat hembusan nafas anda secara perlahan, berterusan dan lembut. Sekian sahaja perkongsian untuk hari ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih.